korang nak try moist cake, sangat sedap, kawan saya ada buat. Boleh PM to P kat Facebook, kat Instagram. Harga RM10 sahaja. Order hari ni, esok boleh ambil, area Shah Alam. So kawan-kawan Shah Alam aku, kalau kau nak boleh try, sebab saya pun dah try. Sedap, tak manis, tak kering, moisture pun cukup. So kalau korang interested, PM to P. I'm gonna have a video of Bazaar Ramadan because I'm opening buka puasa with my friend. We are currently at Mount Kiara, trying this new place called Majapahit. Supposed to be Indonesian food, supposed to be Indonesian food and so on. So I'm quite early. Kau puasa kat Majapahit. Okay, makanan dia tak pahit lah. Kerana dia manis. Okay, okay. Okay? Sekejap manis. Sekejap manis. Sekejap manis tu dia punya winner lah, winner. Sekejap manis ayam tadi. Oh, sedap tu. Maybe because puasa tu. Macam, sedap. The first bite.